girlfriend, ke boyfriend malam tak kau cari? Ada malam kau cari tak? Kau dah kira. Alright, siko. Sebagai, dua, tiga deh. Nadai, okay. Tanya lagi. Ah, siko aja semua single lah. Okay. Alright, jadi kalian tuan ramai suka main sitet lagu hari ramai suatu umum. Cuma meh. Tua di timur ke tengah.